Hai guys, welcome to my family baking show. Faiz, so hari ni aku nak buat kurma cupcake. Sebab dah bulan puasa, dah bulan Ramadan and dah nak raya, so aku decide nak buat cupcake kurma ni. Di satu sebab cupcake, aku nak buat cupcake kurma ni sebab kan kita diwajibkan berbuka dulu dengan kurma kan. Diwajibkan eh, disyorkan lah kira berbuka dengan kurma. So aku decide nak buat cupcake ni lah. Untuk resipi kurma cupcake ni, aku buat sendiri resipi ni. Serimam original daripada aku. Aku just ubah resipi vanilla cupcake yang aku tambah-tambah ikut apa-apa yang aku suka. Tak sangka lepas tu, sedap eh. Aku decide nak share resipi ni dengan korang. Tapi pada aku sedap, family aku pun kata sedap, ada makcik tu pun kata sedap. So aku decide nak share resipi ni dengan korang. So aku malah cakap banyak, kita start baking. So kita bahan ni satu persatu. So bahan-bahan yang korang perlukan adalah butter, yang ni room temperature supaya lagi senang korang nak pukul. Lepas tu korang perlukan sugar, gula, gula putih biasa je. Lepas tu korang perlukan brown sugar, gula perak. Lepas tu korang perlukan 2 biji telur, tepung gandum, yang ni korang wajib ayak, baking soda, kurma, tapi yang ni kau kena buang biji dia. Kacang, yang ni kacang ni option je. Kalau korang tak nak letak pun tak apa, korang boleh skip je. Lepas tu korang perlukan secubit garam, vanilla extract, yang ni sikit juga. Lepas tu korang perlukan susu kurma, air susu kurma tu. Untuk yang susu kurma ni aku dah try banyak brand, tapi aku rasa brand yang ni agak okey sikit, sedap sikit kan. So aku guna yang susu brand ni. Tapi kalau korang nak guna yang brand jenama lain pun tak kisah, sama je. Asalkan susu kurma, tak kisah, guna je brand apa-apa. Lepas tu bila dah ada semua bahan ni, kita dah boleh start baking. So macam biasa, korang perlu campurkan bahan-bahan kering dulu. Korang perlu campurkan tepung, baking powder dan juga secubit garam. Yang ni korang masukkan dalam satu bowl tu. Lepas tu korang whisk. Dah whisk. Letak kat tepi, tutup, jangan bagi kena habuk. Lepas tu korang dah boleh creamikan butter dengan gula-gula tu. Yang bukan gula-gula, gula dan gula putih dan gula perang, brown sugar tu. Yang ni macam biasa, korang akan pukulkan butter tu dulu untuk bagi lagi senang korang nak creamikan dia. Lepas korang nak creamikan butter tu, korang dah boleh masukkan gula tu. Gula tu korang masuk je dulu. Plain sugar dengan juga brown sugar korang masukkan. Lepas tu korang kena pukul gula ni dengan butter ni sampai dia betul-betul creamy. Yang ni ambil masa 10 minit jugalah untuk bagi dia betul-betul creamy, bagi dia betul-betul kembang. Lepas tu bila dah siap kembang, korang dah boleh masukkan telur. Telur ni sebiji by sebiji. Maksud dia korang masukkan satu, korang pukul sampai sebati. Lepas tu korang masukkan lagi sebiji lagi yang last tu, dan pukul sampai sebati balik. Lepas tu bila korang dah ada bahan kering tadi, yang tepung-tepung tadi tu, yang gula dengan butter dengan telur tu, dengan juga air susu kurma tu. Air susu tu korang just 10 sukat je, 120 ml. Lepas tu korang dah boleh start campurkan tiga-tiga bahan ni. Tapi untuk campurkan tiga-tiga bahan ni, korang perlu selang-selikan. Korang kena masukkan bahan kering tu dengan susu tu, korang kena alternatekan dia. First korang perlu masukkan yang tepung tu dulu, masukkan setengah. Yang ni korang kena masukkan 3 kali tau, yang tepung tu 3 kali, yang susu yang kurma tu 2 kali. Maknanya korang kena selang-seli tepung, susu, tepung, susu, tepung. Last kali mesti tepung yang bahan kering tu, bukan susu tepung tau, ni susu yang kurma tu. So korang kena selang-seli, alternate lah dia sampai betul-betul dia combine. Lepas tu bila dah siap combine macam ni, korang dah mulai masukkan korang punya vanilla extract. Yang ni sikit je. Lepas tu bila vanilla extract tu korang dah pukul, dah combine, lepas tu korang dah boleh masukkan korang punya yang kurma tu yang tak ada biji tu, dengan juga kacang. Yang kurma yang tak ada biji tu aku just guna gunting untuk bagi dia lagi kecil, lagi senang lagi bila korang dah makan nanti, tak adalah macam kurma besar dalam cupcake tu kan. So macam tak selesa, aku gunting untuk bagi dia kecil lagi senang. Bila korang dah masukkan, korang kena first slow, jangan overbeat. Korang tak nanti cupcake korang ni tak menjadi tau. So lepas bila dah siap macam ni, korang dah boleh transferkan cupcake korang ni, adunan ni, dekat cupcake lain ni korang ni. Lepas tu aku fillkan cupcake lainnya ni 2 tablespoons for each cup. Maknanya korang perlu scoop 2 tablespoons untuk setiap cup tu lah. So korang perlu penuhkan lah setiap cup tu 2 tablespoons. Lepas tu jangan overfill tau, nanti korang tak nanti dia dah masak, dah bake, dia terkeluar-keluar. So jadi tak cantik lah cupcake korang tu. Bila korang dah siap fillkan korang punya cupcake liner ni semua, korang dah boleh bakar cupcake korang ni selama 30 minit. Dia suhu dia 150 darjah Celsius. Tapi yang bake ni ikut oven korang lah, depend. Sebab semua oven tak sama tau, suhu dia pun kadang lain, kadang lagi rendah, kadang lagi tinggi. Dia ikut oven korang. Korang kena fahami oven korang tu sendiri. So lepas korang dah siap bake, korang kena biarkan dia sejuk selama 2-3 jam untuk bagi dia senang lah untuk frosting. Tapi kalau panas-panas korang frosting, nanti icing tu korang punya buttercream tu cair. So aku bagi dia sejuk 2-3 jam. Tak pun kalau korang buat tengah hari untuk berbuka, dah siapkan, dah sejuk kan. So untuk deco dia simple je. Aku just guna chocolate buttercream. Yang ni cakap chocolate buttercream, aku letak cocoa powder. Lepas tu aku combinekan lah whisk dia, pukul dia untuk jadikan chocolate buttercream. Lepas tu depan ni aku just guna nozzle nombor berapa ni, aku tak sure, aku tak ingat. Tapi depan ni macam dia bentuk yang berbunga tu. Lepas tu aku pipe kat atas yang cupcake tu satu persatu. Yang ni aku just buat macam tu je, simple je, tak payah susah sangat. Lepas tu bila dah siap pipe macam ni, aku letakkan kurma sebiji yang ada biji dalam tu betul-betul kat tengah yang cupcake tu. So deco memang sangat simple, senang, and korang tak perlu nak susah-susah untuk ni. Lagipun bulan puasa, korang tak payah nak banyak-banyak kerja. Deco macam ni simple-simple je dah senang. Lepas tu dah siap pun cupcake korang ni. So inilah dia, kurma cupcake inspired daripada Ramadan.
Tak adalah inspire daripada Kurma Kota. Inspire daripada Kurma. So sampai silam video untuk kali ini, jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video-video baru. Untuk gambar-gambar tu semua kau akan post dekat IG, FB, Twitter dan juga kat Tumblr. So korang kau ada apa-apa idea, kau boleh komen kat bawah. Macam kau nak tengok aku buat daripada movie ni, daripada cerita ni, daripada anime ni, kau komen ni, kau bagi je idea, kau bagi je suggestion apa-apa ni. Kalau kau nak request pun boleh juga. So untuk kau yang ada buat cupcake ni, kau boleh post kat IG and tag aku. Aku akan share and like cupcake korang tu, sebab aku tahu korang buat cupcake ni lagi cantik aku buat and korang patut tunjukkan. Aku malah nak cakap lagi. So tu je lah. Until next video. Bye and selamat berbuka.